Assalamualaikum dan salam sejahtera MG Flash 17 April bersama saya Nur Ayuni Johari. Kita mulakan dengan berita utama. Kes penderaan remaja orang kurang upaya OKU Sindrom Down Bella terus mendapat perhatian. Terkini Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim menawarkan hikmat peguamnya secara percuma bagi menjalankan arahan memerhati. Tunku Ismail berkata beliau telah berhubung dan berbincang dengan peguam mengenai kes penderaan itu. Bagi tujuan berkenaan, beliau akan menghubungi Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Sri Rina Harun berhubung tawaran itu. Tambah Tunku Ismail, kes pendakwaan pada ketika ini melibatkan dua pihak iaitu pendakwa raya kerajaan bagi pihak kerajaan atau awam dan peguam bela yang dilantik untuk mewakili tertuduh OKT tawaran berkenaan menyusul selepas suri beliau Cik Puan Besar Halida Bustaman dilaporkan sedia membantu bela mendapatkan keadilan yang sewajarnya. Bermula hari ini, sesi persekolahan kembali beroperasi seperti biasa tanpa sistem penggiliran. Menteri Kanan Pendidikan, Datuk Dr. Razi Jidin berkata ia menjadi tarikh penting bagi warga Kementerian Pendidikan KPM kerana kehadiran ke sekolah dan pengoperasian sekolah adalah sama seperti sebelum pandemik COVID-19. Namun perlu mematuhi prosedur proses standar SOP. Sehubungan itu, Dato' Razi menyeru kepada Jabatan Pendidikan Negeri, Pejabat Pendidikan Daerah dan Guru bagi memastikan sekolah akan dibuka dan tidak lagi ditutup kali ini. Ia bagi memastikan KPM tidak lagi dimarah oleh pelbagai pihak berikutan keputusan sebelum ini untuk membuka dan menutup sekolah serta pelaksanaan sistem penggiliran. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Ehya Ramadan Menteri Kanan Pendidikan bersama warga pendidikan Kelantan di Kota Bharu semalam. Pada masa sama beliau berkata KPM juga akan mengeluarkan garis panduan 4.0 untuk operasi di sekolah dalam masa terdekat agar segala ketetapan dapat dipenuhi. Kementerian Kesihatan KKM menjangkakan akan berlaku peningkatan kes positif COVID-19 pada musim perayaan Hari Raya Aidilfitri yang akan disambut pada awal bulan depan. Menteri Kesihatan Hairi Jamaluddin Abu Bakar berkata, risiko jangkitan COVID-19 akan naik berikutan pergaulan secara meluas sewaktu menyambut perayaan itu. Sebab ini, saya nak ingatkan sekali lagi ini, ini first raya. Mungkin kita lupa sebab dah sejak satu bulan April ni kita dah bebas buat apa-apa kan so kita dah ingat oh kita dah lupa dah zaman PKP <laughs> ini first raya kita boleh rentas sendiri tau so the first time yang mana keluarga yang ramai akan balik sekali mungkin selepas hari tu bila kita bagi ke kebenaran rentas negeri mungkin seorang dua saja yang balik tapi ini semua akan balik sekali sebentar dan bila dia balik ke rumah sendiri dia tak akan pakai mask sebab dia ada dalam rumah satu household jadi dia akan buka emas so risiko jangkitan akan jadi tinggi Beliau berkata demikian ketika melakukan lawatan kerja di Hospital Sultanah Nur Zahira di Kuala Terengganu. Khairi turut memberi jaminan KKM sudah bersedia untuk menghadapi kemungkinan itu dan berkemampuan memberi rawatan sebaiknya kepada individu yang bakal dijangkiti COVID-19 kelak. Tambah beliau walaupun COVID-19 masih lagi memberi mudarat serius kepada golongan warga emas, terutama mereka yang menghidap penyakit tekanan darah tinggi, diabetes dan alahan sistem imuniti. Semua itu mereka diingatkan agar segera mendapatkan dos penggalak bagi melindungi diri. Beliau juga memaklumkan setakat ini, kadar pengambilan dos penggalak dalam kalangan warga emas berusia 60 tahun ke atas di negara ini mencecah 77% dan berharap ia akan meningkat kepada 90%. Seorang kanak-kanak perempuan berusia 4 tahun maut selepas terjatuh dari balkoni tingkat 18 di sebuah kondominium di Jalan Danau Saujana 2 Setapak, Kuala Lumpur. Ketua Polis Daerah Wangsa Maju, Superintendent Ashari Abu Samah berkata, kejadian itu berlaku sekitar jam 2 pagi semalam. Ujannya siasatan awal mendapati mangsa yang tinggal dalam salah satu unit di kondominium terbabit dibiarkan tidur bersendirian tanpa pengawasan, manakala ibunya telah keluar dari rumah. Semasa kejadian, penghuni rumah yang lain sedang tidur di bilik masing-masing dan tidak mengetahui mangsa ditinggalkan bersendirian. Beliau berkata mangsa telah disahkan mati oleh penolong pegawai perubatan yang bertugas dan mayat mangsa telah dibawa ke hospital Kuala Lumpur untuk tindakan selanjutnya. Katanya kes disiasat di bawah Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001 kerana penganiayaan, pengabaian, pembuangan atau pendedahan kanak-kanak. Seorang remaja perempuan bertindak mengelar leher pemandu e-hailing selepas gagal membayar tambang RM400. Kejadian berlaku di Jalan Covid Sentul pada jam 2.55 pagi Rabu lalu. Ketua Polis Daerah Sentul ACP Bank Alay berkata mangsa seorang lelaki berusia 63 tahun mengambil penumpang iaitu remaja perempuan berusia 16 tahun di sahaja tangkap Johor menggunakan aplikasi e-hailing. Sebaik tiba destinasi, suspek perlu membayar jumlah tambang RM400 yang dipersetujui. Namun dia enggan berbuat demikian kerana mendakwa tidak mempunyai wang. Susulan itu, lelaki berkenaan membuat keputusan untuk menghantarnya ke balai polis. Suspek kemudian bertindak nekat mengelar lehernya menggunakan sebilah pisau lipat dan selepas itu melarikan diri. Beh berkata dalam keadaan cedera lelaki berkenan memandu ke balai polis sentul untuk meminta bantuan dan telah dihantar ke Hospital Kuala Lumpur bagi mendapatkan rawatan. Susulan itu, polis telah menangsa suspek di sebuah premis perniagaan di Jinjang pada jam 4.55 petang semalam dan merampas telefon bimbitnya. Hasil semakan mendapati dia tidak mempunyai rekod jenayah lampau dan kes disiasat mengikut Seksyen 324 Kanun Kesesaan. UMNO Melaka tidak akan menerima sama sekali permintaan bekas ahli Dewan Undangan Negeri Adun Pengkalan Batu Nur Hizam Hassan Bakti sebagai calonnya pada Pilihan Raya Umum ke-15 PRU-15. Sebaliknya akan mempelawa beliau untuk menjadi ahli sahaja. Pengurusi Badan Perhubungan AMNO Datuk Seri Abdul Rauf Yusof berkata parti itu juga senada dengan DAP yang sebelum ini mengumumkan untuk tidak mengambil kembali bekas timbalan pengurusi DAP Melaka itu sebagai calon mereka pada PRU akan datang. Uh, susu agung DAP telah menolak uh, pinangan tersebut kerana DAP juga uh, memutuskan bahawa tidak sama sekali untuk menerima beliau kembali semula kepada DAP. Begitu juga dengan AMNO. Kita punya ramai tokoh-tokoh dalam UMNO yang jauh lebih baik daripada beliau. Jadi apa perlu je beliau berada kerana beliau telah diuji tiada kesetiaannya untuk bersama-sama dengan kita dalam menghadapi pelaraya negeri yang baru ni. Jadi kita tutup serapat-rapatnya uh, apa yang beliau inginkan. Tapi saya mengalu-alukan kalau nak jadi ahli biasa. Dipersilakan. Ya. Sebelum ini, Nur Hizam dilaporkan mengintai peluang untuk bertanding di kerusi Parlimen Hantu Jaya pada PRU15. Beliau mengakui perlu bergerak atas tiket parti kerana tidak mahu mengulangi episod kekalahan Pilihan Raya Negeri PRM Melaka kerana bertanding sebagai calon bebas. Pada PRM Melaka November lalu, Nur Hizam gagal mempertahankan kerusi Don Pekalan Batu sebagai calon bebas apabila hanya meraih 1,218 undi sekaligus gagal mempertahankan kerusi berkenaan. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari masa ke semasa. Hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiakz.com. Assalamualaikum dan salam hormat.